وزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان محمد إمران بن إدريس. Saya. Aku nikahkan dikau dengan Suhaila binti Suhaimi yang berwakil wali bapa saudaranya kepadaku dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Saya terima nikah Suhaila binti Suhaimi dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.